barbecue. Ya Allah. Undo the other side. Assalamualaikum. We tried to go to Roti Canai Batu Arang, but there's so many people, like I think 30, 40 people. So we decided to come to Nasi Lemak Hijau Warisan. The other side. Hijau satu, putih satu. Hijau tak apa? Eh, kau punya dulu kan? Bawa abangnya. Dah, go. Buang lagi. Buang lagi. Buat apa kan? Sotong dengan ayam bakar. Okay. Peha ada? Ayam tu kuota lah. Oh, oh, boleh ya? Okay.
Roti order mana? Sana. Roti order mana sana? Roti nanti order kau tu. Okey, terima kasih. Pasti nasi lemak. Ya. Okay.